Alhamdulillah, matahari dah tubik dah. Hujan pun tak ada dah beres-beres. Sangat apa, hujan pun semakin elok. Tak ada hujan-hujan dah. Bawah tu, saya tengok macam ada lembu. Lembu tadi saya tengok. Lembah kukat-kukat lembu. Aduh, banyak nyamak lah sini. Kena kekah nyamak pula dah. Matahari tubik dah. Okey, air pun semakin besar walaupun tidak hujan.